Biarkan anda santai pada malam ini bersama-sama kami. Yang kat luar, yang kat dalam, yang kat depan, yang kat dapur. Okey. Tadi dah lagu ciri-ciri kita slow-slow sikit, boleh tak? Boleh Datuk? Benda tu siapa? Boleh lagu slow sikit boleh? Lagu sedih. Sebab saya sedih, sebab saya kena bercakap hari ini. Okey, terimalah lagu ini. Kanya hayalan apa yang aku alami, kau jelma setelah menghilang, kini kau makan serak-serak. Gerbong kaki dulu terkunci, dan semua itu sudah tak berarti. Silatnya kita saling memendam, suka melawan perasaan. Aku terpaksa ku buta, walaupun kasihku ada. Teruskan makan. Yang tak luar tu jangan lari, takut speaker pecah. Takut nak pergi ke mana? Tak apa tuan. Yang penting kita santai malam ni. Jadi kita suasana anda. Aku minta layu-layu untuk ikut. Dan bumi asmara.
Tuhan hingga sesat di jalan yang keluar. Ini suratan yang diberikan menguji kekuatan cinta. Waktu engkau ku lupakan dalam kemarau cinta, betapa hati merah demi melihat bahagia. Ataupun nombor telefon anda boleh hubungi terus. InsyaAllah di flyer-flyer itu terdapat nombor telefon saya. Cuma saya minta maaf, janganlah selepas jam 12 malam ada WhatsApp yang pelik-pelik masuk. Sebab gaya kita perlu melihat. Okey, kita menantikan lagi lagu apa yang ada ni. Guna tu lagu-lagu saya sendiri. Anda boleh layar YouTube YouTube Rock Asik. Tapi lagu saya terlalu heavy dan tak sesuai ya, di kedai-kedai makan ya. Lagi banyak pinggan mangkuk tu bang. Saya, lagu saya berhentak funky rock. Dan pada waktu ini kerap diputarkan di seluruh Indonesia di tuan-tuan radio di Indonesia. Lagu saya berhentak funky rock, terlalu berat. Lagu ciptaan daripada Datuk Ramli Sarip. Jadi kalau nak nyanyi kat sini kan ngeri kan. Ini
TV berapa kat depan mata aku ni. Sorry bang, belum makan lagi bang. Okey, yang santai-santai lah, yang selama dia musyarakat tu yang kak, mana kak kita tadi? Saya pun pelik, lagu rock jadi pelawak. Macam mana? Jadi boleh jadi pelawak.